Online dulu. Okay. Off tu. Semula offline dulu cakap, lepas tu boleh berjaya semua orang cakap online. Okay, tapi kena ada body lah kan. Kalau offline, of course online. Macam tu lah kau lah, dia ni sikit online. Nanti tak test lah, okay? Tak semangat. Ah, macam ni. Okay, test eh. Test. You pilih? Online. Tak online. Offline. Aku kau online tu. Offline. Okay, right. Aduh, kau buat lah. Offline. Online, of course. Macam online. Okay, right. Okay. Test. Kita boleh kena pipe. Boleh je sayang. Sekali lah, santai. Okay. You pilih? Online. Halo.